Hai dan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh aa, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Okay Kepada semua yang menonton Selamat berpuasa saya ucapkan Okay so hari ni Ada satu aa, Kita ada satu session khas Untuk anda yang sedang menonton Ah kepada adik-adik kita, abang-abang kita yang mana ambil bahasa Arab. Okey. kepada semua yang mengambil bahasa Arab hari ini cikgu nak kongsikan tips macam mana kita nak menulis nota. Okey. Hai ah kepada yang baru menonton Assalamualaikum. Okey, jika anda sedang menonton, jawablah salam cikgu. Ha, tak kalau jawab salam, eh Aa, kalau jawab salam dia hukumnya wajib. Ah kalau beri salam sunat. Ah kalau jawab wajib. So jawablah salam cikgu di ruangan komen. Ah okey. So hari ni okey kepada siapa yang sedang menonton. You all boleh share apa sahaja okay? Nak tanya cikgu boleh Nak share apa-apa sahaja pun boleh Di ruangan komen okay? So hari ni kita nak pergi kepada tips menulis nota ha, Tips no, nak tulis nota okay, So hari ni tips nak tulis nota bahasa apa? bahasa Arab. Ha, kalau bahasa Melayu pun boleh, tapi dia lebih kepada bahasa Arab, okey? Sebab kadang-kadang kita perasan kan adik-adik kita, dia nak tulis uh, dia nak buat nota tapi tak tahu macam mana nak buat nota. Jadi hari ni cikgu nak share macam mana kita nak tulis nota dengan orang kata dengan baik kan, eh? dengan kemas. Ah, okay, so kepada siapa yang ada adik, ada abang, ada kakak, ah cepat-cepat panggil, tengok live chat gue ni, okay? Ah, okay. So kepada kepada semua yang sedang menonton, ah, so bersedia dengan ah buku tulis anda sebab ni nak catat ni apa nota sebenarnya yang kita boleh buat dalam bahasa Arab. Ada banyak teknik ya, eh? ada banyak teknik nak belajar bahasa Arab tapi antara salah satunya adalah menulis kan biasanya kalau kita ambil kita ambil uh, perperiksaan uh, muid uh, kalau kita belajar satu bahasa kita kena tengok kepada empat kemahiran ni okey kemahiran pertama apa dia kalau kita pergi ambil muid ah uh, eh muid ni biasanya uh, orang kata peperiksaan english yang anda kena ambil Sebelum masuk universiti. Nak dapat, nak masuk universiti kena ada muid. Ha, so, biasanya dalam muid tu dia ada empat benda yang dia akan lihat kepada pelajar dalam satu bahasa tu. Okay. Contohnya yang pertama. Ha, dia akan lihat pada writing. Writing maksudnya menulis. Ha, writing, menulis. Okay. Ini yang cikgu nak sentuh ni. Okay. Yang seterusnya listening dah tulis dengar pula listening selepas itu ah selepas listening apa dia reading ah kan reading lepas reading ah tadi writing pastu lepas, tu, lepas uh, writing ah uh, listening pastu reading last kali apa dia speaking Ah ha, maksudnya sini menulis, mendengar, membaca dan bertutur, ah ha, bercakap. So empat ni biasanya sangat-sangat penting bila anda belajar satu bahasa. Sebab tu kalau muet, ha ni ya, awak yang semua sekarang sedang tengok ni. Ah ha, nanti nak masuk universiti kena ambil muet, kena dalam bahasa Inggeris. Jadi empat-empat ni diuji, di orang kata kena Aa, ha, kena power empat-empat ni mungkin kamu dapat band 3, band 4 baru baru boleh masuk universiti awam. Okey? Ha, suara cikgu macam Ramli Sarip je. Ya? <laughs> Okey, so kepada anda semua yang sedang menonton, okay, selamat datang. Ah, ha, okay. Tulislah kat kawasan komen. Hai cikgu. Ha. Ah, Baru cikgu hai hai hai. Ah, apa khabar semua? Cikgu harapkan anda di rumah sehat-sehat belaka. Okay. So ah, sebelum cikgu nak tips yang pertama. Cikgu nak share ni tips menulis nota. Okay. Yang pertama. Okay. Kalau anda nak tulis nota. Apa yang anda perlu. Ah, cikgu nampak dah. Hai, selamat datang Cik Nurul Ashikin eh. Selamat datang. So hari ni kita nak ah, kita nak belajar macam mana nak tulis nota bahasa Arab. Ah, okey. Ah, sebab kita tahu ada pelajar kak, pelajar kita yang yang uh, belajar bahasa Arab tapi tak tahu nak tulis nota. Ah, jadi inilah masanya eh cikgu nak share. Ah, dan ini juga yang cikgu praktiskan waktu cikgu sekolah dulu. Cikgu ambil bahasa Arab bermula daripada uh, sekolah kafal lah kan. Tapi time tu cikgu tak tahu. Cikgu main hafal je. Okay, bila masuk tekatan satu, sampai lah tekatan enam. Eh, tekatan satu, sampai tekatan enam. Saya baru sedar bahawa tulis nota ini sangat penting ketika saya tekatan tiga. Maksudnya tekatan satu, saya tak buat nota. Tegatan 2 pun saya tak buat nota. Dan saya lihat eh cikgu lihat kat time tu, Reza cikgu tak memberangsangkan. Eh, cikgu selalu dapat a uh, kelas pun kelas nombor 4. Ah, uh, waktu tegatan 1 tu cikgu sekolah mahat cikgu dapat kelas nombor 4 tau. Bukan kelas nombor 1, cikgu kelas nombor 4 sayang. Ha, kelas uh, adalah nama sekolah tu tapi nama uh, kelas saya Hisham. Ah uh, satu hisab. Maksudnya tekatan 1 Hisham, kelas nombor 4. Ah uh, cikgu bukannya datang daripada terus-terus tu -teru pandai. Tidak. Okey. So kat sini cikgu nak sharekan macam mana kita nak buat nota. Okey. Bila tekatan 1 cikgu duduk kelas ah uh, nombor 4, cikgu naik ah uh, cikgu cikgu cuba carilah kan macam mana nak improve. Cikgu punya result. Okey. Masuk tekatan 2. Cikgu tak jumpa lagi. Haa, cikgu tak jumpa lagi Masih lagi kelas yang rendah Cikgu nak duduk kelas pertama ni Nak duduk kelas Haa, uh, saya tak, tak ingat lah uh, tapi waktu tu Ibnu Sina lah Haa, Ibnu Sina memang kelas yang atas-atas Haa, orang kata first-first kelas first macam tu Cikgu nak sangat masuk kelas tu Jadi Okey, tingkatan 2 cikgu pun tak jumpa lagi Tak jumpa macam mana ni Haa, result makin teruk Rizal cikgu asyik makin teruk je So macam mana cikgu nak baiki Ok bermulalah Cikgu masuk tegatan 3 Cikgu uh, ustazah, ada seorang ustazah tu, dia kata, okay, kalau kita nak belajar satu bahasa, kita kena pastikan empat ini kita kuasai dengan baik. Okay, macam cikgu sebutkan tadi lah, empat tadi. Uh, writing, reading. Uh, apa lagi? Writing, reading, listening, speaking. Pastikan empat ini kamu power. Baru boleh kamu, uh, orang kata boleh kamu claim diri kamu. Uh, yang saya ini adalah uh, boleh bercakap bahasa Arab dengan baik. Uh, selagi mana empat kriteria ni tak dipenuhi. Eh? Kamu tak master empat-empat empat ni. So, kamu masih lagi uh, orang kata dalam pelajar. Masih lagi dalam proses belajar. Okay. So, sampailah cikgu tekatan tiga. Ah, uh, cikgu pun cakap okeylah. Ah, uh, speaking memang tak boleh. Kan? Kita orang Melayu cakap Arab macam cakap Jawa. <laughs> kan? Ah, uh, wahid hey, isda ni. Ah, uh, dah bunyi macam Jawa-Jawa gitu. Jadi cikgu pun kata, okey dah tak bolehlah. Cikgu nak pergi kepada ah uh, reading. Baca-baca sebab baca Al-Quran, bolehlah dah bunyi-bunyi Arab. Lepas tu cikgu speaking Cikgu pun cubalah speaking lah. Tadi kan speaking kan cuba tak boleh juga. Lepas tu cikgu last kali cikgu guna apa? Cikgu guna writing. Ah, cikgu guna writing. Jadi writing ni ustazah kata belajar macam mak cikgu nak tengok nota awak. Ah, belajar tu cikgu nak tengok nota awak. Cikgu pun tunjuk nota cikgu. Eh? Cikgu punya dulu nota, contohlah eh. Kalau dalam petikan buku teks tu, dia cerita tentang uh, hiwayati. Hiwayati. Eh? Lepas tu cikgu tulis lah. Ismi uh, Nur wa Umri uh, Arbaun. <laughs> Arbaun. Tua sangat. Ha. Uh. So, bila cikgu tulis macam tu, cikgu selalu tulis maksud di bawah dia. Maksudnya bila cikgu buat macam ni, cikgu akan ambil pen colour, cikgu akan tulis bawah dia. Ismi nama. Nur Nur. Cikgu buat sampai lah. Kalau ada seratus muka surat, seratus muka surat cikgu tulis uh, apa translation kat bawah dia. Ah, tapi adakah cara ini bagus? Ah, ini yang ini yang cikgu nak terangkan eh. Bila anda tulis buku teks, bila baca buku teks, Awak tulislah maksud yang awak tak tahu kat bawah dia, kan? Percaya atau tidak, lepas seminggu awak dah tak ingat dah perkataan itu. Eh, lepas seminggu awak dah tak ingat dah perkataan itu. Ha, lepas seminggu mesti dah tak ingat dah. Ah, ha, minggu lepas saya belajar apa eh, tak ingatlah. Tajuk apa ya eh? kita belajar bahasa Arab? Kita dah tak ingat. Ah, ha, jadi macam mana cikgu? Eh, macam mana cikgu? tukar method cikgu. Okey. Cara dia adalah cikgu tulis perkataan tersebut dalam buku mufradat. Maksudnya cikgu beli buku 55, buku nota, cikgu tulis mufradat kat situ. Ha, sebagai contoh, ha, uh, okay. saya roh. Okey, saya jumpa oh saya roh ni kereta. Cikgu tulis dalam buku kereta. Saya roh kereta. Am um, itu lebih infection. Eh bila awak jumpa awak teringat perkataan tu boleh buka buku mufradat kita. Buku tu buku kecil saja. Ah uh, buku kecil saja. Macam ni bukunya, ah uh, buku macam ni. Lepas tu cikgu toleklah sayarah kereta. Ah uh, kereta lagi apa lagi? Kitab buku, qalamun pen. Ah uh, macam tu. Baru lebih cepat ingat. Berbanding awak tulis ah Berbanding awak jumpa je kan perkataan ini ah Awak tulis masuk bawah dia Tulis masuk bawah dia Itu bukan cara yang efeksyen Kalau awak nak ingat dengan lebih lama Ah Sebab kalau kita tulis kat sini kan okay. Aa, apa maksud musanna Saya pun cari dalam kamus musanna apa maksud musanna oh musanna tu maksudnya dua tulis bawahnya dua cara ini boleh dipakai tapi tak boleh tak secara infection maksudnya tak lama awak boleh ingat okey itu yang pertama cikgu nak share biasanya kita akan jumpa kan kita akan jumpa pelajar-pelajar yang selalu tulis macam tu jumpa sahaja petikan dia akan Ha, jumpa saja petikan dia akan tulis kat bawah. Ha, so cara yang terbaik adalah kamu transferkan ke dalam buku. Ha, itu saja yang lebih orang kata cepat ingat. Kalau nak tengok perkataan tu balik pun boleh rujuk pada buku kita. Okay faham ya? Ah kalau siapa yang faham boleh tulis kat komen faham cikgu ah okey so pastikan eh lepas ni kita cuba untuk tingkatkan ah cara nak tulis kita tu kalau dulu awak buat macam tu sekarang kita cuba ubah ubah guna buku mufradat okey okey yang seterusnya ah yang seterusnya tips yang kedua okey tips yang kedua adalah bandingkan nota kita dengan nota kawan. Okey. So zaman saya belajar dahulu, cikgu nak share satu ni cerita. Ah ha, ni cerita benar. Zaman saya sekolah dulu, okey. Bila saya dah nampak waktu form 3, saya punya ah uh, cikgu punya orang kata result tu dah makin dah makin naik eh daripada fail, cikgu tengok dah dah naik sampai C dah sampai B. Last kali cikgu dapat muntas So, bila dalam proses nak dapatkan mumtaz tu Cikgu selalu bandingkan nota cikgu dengan nota kawan ah. Okay, cikgu ada jumpa tau Waktu tu cikgu dah uh, Alhamdulillah, waktu tingkatan 6 uh, Dah mumtaz dah pun eh. Semua dah A, orang kata <tuk> So, bila dah keadaan macam tu uh, Cikgu terjumpa dengan seorang kawan ni Dia kata Eh uh, Nat Nat a ah, cikgu Nadira kan dia panggil Nat Nat macam mana kau belajar ni Nat dia kata Aku ni daripada pagi eh sampai esok pagi masih lagi belajar tapi tak boleh nak dapat A Okey so cikgu pun tengok nota dia boleh saya tengok nota awak <laughs> waktu tu skema Nat <laughs> Okey cikgu pun kata boleh saya tengok nota awak ke okay, cikgu pun tengok Nota dia tu dia menggunakan satu pensel. Ah, kawan tu eh, dia dah dia gunakan satu sahaja pensel dia. Maksudnya daripada a uh, muka surat depan eh, daripada muka surat depan sampai muka surat akhir semua pensel. Ah, okey. So cikgu pun bagilah cikgu punya nota. Okey, cikgu nota. Dalam nota tu okey dia baru tengok rupa-rupanya cikgu menggunakan pelbagai color uh, pen. Jadi kalau lah eh lepas habis PKP ni kamu uh, nak okey lepas PKP ni kamu nak uh, pergi kedai kan? Ah uh, carilah pen yang berwarna-warni. Ah uh, belilah pen hijau, pen biru, pen kuning. Ah, janganlah pakai satu pen je. So banyakkan penggunaan warna dalam nota. Barulah kita aa, barulah kita rasa oh menariknya nota saya ni nak baca. Ah berbanding nak pakai satu color je lah pakai pencil. Ah tak nampak. Lepas tu satu color je. Ah jadi dia tidak akan dia tidak akan memberangsang Ha, dia tak akan uh, memberangsang ataupun mendorong kita untuk baca nota kita ha, Kalau guna satu color So, banyakkan penggunaan color okay? okay So, sebarang soalan kalau kamu nak ajukan pun boleh eh. Tulis saja di ruangan komen uh, Okay Jadi, uh, itulah yang kedua Yang pertama tadi, cikgu kata apa? Uh, tulis nota tu Ah, tuliskan ah, perkataan yang tak kamu kenal ataupun tak pernah tengok, tak pernah tahu maksud dia, tulis dalam buku mufradat. Itu yang pertama. Yang kedua adalah penggunaan pen yang berwarna. Ha, penggunaan pen yang berwarna. Lagi banyak warna lagi ah lagilah cantik. So dia akan mendorong. So ini biasanya pelajar perempuan dia suka pakai eh. Dia suka pakai banyak color. Ha betul tak? Sebab tu kalau kita jumpa kawan-kawan uh, perempuan kan Hari ni tudung merah Esok tudung hijau Lusa tudung biru uh, Jarang kita tengok perempuan Satu hari ni eh sampai minggu depan Tudung yang sama je ah uh, Biru je Tak ada uh, Biasanya perempuan dia suka banyak colour So bagi lelaki uh, pastikan banyakkan color tapi bukan ditudung. Ah uh, lelaki tak boleh pakai tudung, banyakkan penggunaan color dalam nota. Okey? Ha uh, itulah antaranya, okey? Uh, kepada siapa yang baru menonton, selamat datang, okay So hari ini share-share kepada rakan-rakan lain uh, sebab nak bagi manfaat yang sama, biar semua orang dapat uh, dapat ilmu yang cikgu nak sharekan hari ini. Okey, so yang pertama tadi dah. Yang kedua pun dah. Okey. Yang ketiga. ah, Yang ketiga ni dia aa, terpulang pada anda lah eh. Terpulang pada anda. Nota tu, okey. Kalau boleh tunjukkan kepada guru. Aa, tips yang ketiga adalah tunjukkan nota anda kepada guru. Aa, itu yang sebaik-baiknya. Tunjukkan walaupun eh walaupun kita PKP hantar saja nota tu kepada guru-guru anda. Cikgu tak akan menolak, tak akan blok awak. Ah, okey. Hantar sahaja nota-nota yang anda dah buat yang cantik-cantik itu hantarkan ke kepada guru-guru anda. Ah, so bila guru-guru tengok, okey dia akan tengok bahawa anda ni Uh, maksudnya dalam laluan yang betul. Ah, uh, maksudnya kalau lah anda tulis nota, eh, nota bahasa Arab. Contoh uh, bahagian mubtada, eh, bahagian hobar, hobar. Uh, bahagian hobar ada berapa jenis? Ada tiga jenis. Ah, uh, so bila cikgu tengok dia akan tengok, oh, okay ni betul, ini betul. Maksudnya kamu masih lagi dalam on track. Ah, uh, kamu masih lagi di laluan yang betul. Kalau kamu buat nota dalam keadaan yang baik. Ha, maksudnya berapa jenis, berapa contoh. So bila awak ada silap, contoh eh, awak tersilap. Awak tersilap sikit lah cara nak erop ke, eh, ataupun jenis-jenis fail ke, kamu tersilap. Jadi cikgu yang melihat nota anda itu dia akan baiki on the dot, ah uh, on the spot dia akan baiki. Okay eh? Ha, itulah antara dia okay? Yang pertama tadi Macam cikgu ulas sekali lagi Yang pertama tadi Uh, apa tadi? Uh, masukkan perkataan yang kamu tak pernah jumpa dalam buku nota kamu. Okey. Yang kedua, bandingkan nota kamu dan nota kawan lain. Dan gunakan banyak. Uh, menggunakan banyak warna. Dan yang terakhir adalah. Uh, yang terakhir adalah tunjukkan nota anda kepada guru. Uh, so, bila kamu ada silap, guru akan baiki. Okey, tu sahaja daripada cikgu. Jadi, share kepada rakan-rakan yang lain. Okay, so kepada siapa yang uh, sedang menonton, kalau kamu berminat dengan program-program uh, PTTI, boleh tengok sahaja di FBPTTI. Okay, kita ada banyak program untuk anda. Okay, untuk pelajar yang ada sign to learn, masuk sahaja ultra, eh? kelas ultra, percuma sahaja. Uh, percuma, tiada bayaran. Okay? Itu sahaja daripada cikgu. Kita berjumpa lagi. Selamat berpuasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.